Kalau dah kenal kopi ni, kopi lain tak mau dah. Hendek tu saya buat sendiri. Kalau kos lah ni kita nak beli tu kalau 1000 pun boleh jadilah. Tapi kalau dulu memang kita buat tu lesung tu kayu cempedak. Kayu cempedak. Batang dia tu kayu bongok, halu dia tu kayu langsat. Tapi kayu langsat ni memang tahan daripada kayu hutan lain lagi. Tradisional ni kadang-kadang orang kata ori lah sikit, tu dia. Tapi kita tak ada campuran, dah boleh tengok tadi memang tak ada rahsia. Tu dia, dia tak ada campuran lain, cuma kopi dengan gula saja.